Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala, amma ba'd. Dalam siri pertama kuliah di Masjid Duli Raja Istri Pengiran Anak Damit Mukim Kilanas, saya baru setakat menyentuh mengenai undang-undang Allah secara umum. Belum lagi kita masuk mengenai undang-undang jenayah syariah secara khusus yang menjadi topik atau tajuk ceramah sepanjang memperingati Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam ini. Dalam siri kedua ini saya masih perlu lagi untuk terus menyebut tentang undang-undang Allah itu sebagai ianya adalah bagus, cantik dan baik sesuai dengan sifat Allah Subhanahu wa taala sendiri, adalah bagus, cantik dan baik, dan sesuai dengan sifatnya yang istimewa inilah makanya Allah Subhanahu wa taala sendiri tidak akan menerima melainkan yang bagus, yang cantik dan yang baik sahaja, sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Artinya sesungguhnya Allah itu adalah bagus, cantik dan baik. Dia tidak akan menerima melainkan yang bagus, yang cantik dan yang baik sahaja. Nah, kalau demikian, tentu saja undang-undangnya juga, yang digubalnya sendiri, yang didatangkannya sendiri, mestilah pula ia bagus, cantik dan baik. Mustahil ia tidak bagus, tidak cantik dan tidak baik. Oleh itu adalah benar sekali, pasti ia benar dan semata-mata benar bahawa undang-undang Allah itu tidak diragukan lagi adalah ia pasti bagus, pasti cantik belaka, pasti baik dan pasti adil belaka. Siapa yang mengatakannya tidak bagus, tidak cantik, tidak baik dan tidak adil adalah orang itu menyalahi logik, menyalahi fakta berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang saya sebutkan awal-awal tadi. Kalau mereka berkata undang-undang Allah tidak cantik, tidak bagus, tidak baik dan tidak adil, bermakna secara tidak langsung mereka itu mendakwa sebagai mampu untuk menggubal undang-undang yang lebih cantik, lebih bagus, lebih sesuai dan lebih adil daripada Allah menggubalnya. Apakah begitu? Orang biasa dari kalangan hamba mahu melawan Allah, mahu mengatasi ilmu dan ciptaan Allah, padahal dia itu sendiri adalah dicipta oleh Allah. Ya, mustahil untuk berbuat yang demikian itu. Mustahil bagi mereka untuk berbuat demikian itu.
Mustahil untuk mengalahkan Allah Subhanahu wa taala. Mustahil untuk mencipta, untuk menggubal undang-undang yang lebih baik, lebih sesuai dan lebih adil dari undang-undang Allah. Siapa kita ini, saudara? Siapa kita nisbah dengan Allah Subhanahu wa taala? Kita hanyalah makhluk yang serba lemah, serba kurang, termasuk kurang ilmu. Bagaimana untuk mencabar ilmu Allah? Kalau memang ada juga orang yang degil, yang mahu mengatasi Allah, mahu mengalahkan Allah dalam ilmu dan ciptaannya, yang tidak yakin dengan kemampuan dan kehebatan Allah, bermakna orang itu adalah orang derhaka, hamba yang derhaka. Adapun kita orang beriman tidak boleh derhaka. Haram bagi kita derhaka, berdosa. Tidak ada hak bagi kita untuk memilih selain dari apa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Firman-Nya berbunyi, "Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina." Sadaqallahul azim. Tafsirnya, dan tidaklah harus bagi orang-orang beriman itu, lelakikah dia dan perempuankah dia, mempunyai hak untuk membuat pilihan sendiri dalam urusan mereka, manakala Allah dan Rasulnya sudah pun membuat ketetapan atau keputusan. Barang siapa yang tidak mematuhi hukum-hukum Allah dan Rasulnya, berarti dia itu telah terjerumus ke dalam kesesatan yang nyata. Ini tanggung jawab kita orang beriman. Jangan dilangkahi hukum Allah. Jangan dilangkahi undang-undangnya. Jika dilangkahi juga, kita khawatir ketetapan Allah ini akan menimpa diri kita, barang dijauhkan oleh Allah sendiri. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa man lam yahkum bima anzalallahu faulaika humul kafirun." Tafsirnya, dan barang siapa yang tidak menghukum dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah karena mengingkarinya, maka mereka itu adalah orang-orang kafir. Atau firman-Nya lagi, "Wa man lam yahkum bima anzalallahu faulaika humudz zalimun." Tafsirnya, dan barang siapa yang tidak menghukum dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah, maka mereka itu adalah orang-orang yang zalim. Atau firman-Nya lagi, "Wa man lam yahkum bima anzalallahu faulaika humul fasiqun." Tafsirnya, dan barang siapa yang tidak menghukum dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah, maka mereka itu adalah orang-orang fasik. Ini jelas. Amaran dan peringatan Allah ini cukup jelas. Kalau benarlah kita orang beriman, sudah pasti amaran ini cukup untuk menginsafkan kita, cukup untuk menyadarkan kita, dan malah cukup untuk menakutkan kita. Sebab itulah saudara, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Sebaik-baik sahaja baginda itu menubuhkan kerajaan Islam di Madinah, kanun undang-undang jenayah syariah pun tidak ketinggalan dilaksanakan. Ini membawa isyarat yang jelas bahawa mana-mana juga masyarakat atau umat Islam di mana-mana saja dalam bumi Allah Ta'ala ini, di zaman apapun, apabila mereka itu dapat berkuasa dan berupaya untuk menggubal undang-undang, maka adalah wajib bagi mereka mendaulat dan melaksanakan undang-undang Allah ini berdasarkan ia adalah disuruh selaku kewajiban dan keperluan asasi kita untuk mengawal dan memelihara kesejahteraan umat. Tetapi sangat malang orang banyak lupa perkara ini. Tidak terkecuali juga orang-orang Islam sendiri turut mengabaikannya. Setengahnya itu lebih nampak dan lebih mesra dengan undang-undang biasa yang dicipta oleh manusia. Mengapa perkara ini berlaku? Barangkali faktor besarnya turut menyangkut perkara sejarah dan politik, yaitu apabila negara-negara Islam memasuki era kelemahannya dan yang berikut era penjajahan, maka kanun jenayah Islam atau jenayah syariah pun turut juga dilemahkan oleh undang-undang penjajah. Maka jadilah dengan itu kanun jenayah syariah tidak lagi berperanan di dalam masyarakat Islam sendiri. Inilah tragedi sejarah yang perlu diperbaiki semula. Kita pun dengan itu, dengan berlakunya fenomena ini, kita pun jadi meracau. Orang jadi meracau apabila mendengar perkataan hudud, maka macam-macamlah angan-angan dalam kepala, sampai terbit pula macam-macam pendapat. Ada yang sampai membangsakan hudud itu dengan kekejaman, dengan kekerasan. Padahal perkataan atau istilah hudud itu, saudara, adalah istilah Al-Quran. Dan maknanya juga bukan kekejaman atau kekerasan. Tetapi maknanya yang sebenar ialah batas-batas hukum syariat Allah, yakni undang-undang Allah, hukum-hukum Allah, bukan kekejaman atau kekerasan. Jadi mengapa ia tiba-tiba saja disandarkan semata-mata kepada rajam, kepada potong tangan, kepada sebatan? Ini salah, amat salah ini, sama sekali salah. Hudud itu malah hudud itu adalah umum dan luas maksudnya, mencakup semua peraturan, semua hukum hakam, semua undang-undang Allah, bukannya terhad kepada semata-mata undang-undang jenayah saja. Ini orang menyelewengkan tafsiran ini. Di dalam Al-Quran, saudara, perkataan hudud itu disebut sebanyak 11 kali. 11 kali disebut hudud dalam Al-Quran. Dalam 5 surah
dan 7 ayat yang berlainan. 3 kali ia disebut di dalam surah Al-Baqarah, ayat-ayat 187, 229 dan 230. 2 kali ia disebut dalam surah An-Nisa, ayat-ayat 13 dan 14. Sekali disebut dalam surah Al-Mujadalah, ayat 4. 2 kali dalam surah At-Talaq ayat 1 dan sekali dalam surah At-Taubah ayat 97. Hudud yang disebut di dalam surah-surah dan ayat-ayat ini, semuanya itu mendukung makna dan tafsiran sebagai batas-batas hukum syariat Allah, termasuk hukum tentang puasa, tentang perceraian dan iddah, tentang faraid atau pembahagian harta pusaka, tentang zihar dan lain-lain. Dalil total hudud itu sebagai batas-batas hukum syariat Allah atau undang-undang Allah ialah firman Allah Subhanahu wa taala ini. Tilka hududullah wa man yuti'illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha wa dhalikal fawzul azim wa man ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha walahu azabun mubin. Tafsirnya, segala hukum yang disebutkan terdahulu adalah ia hududullah, yakni batas-batas syariat Allah, hukum Allah, undang-undang Allah. Dan ingatlah, barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya akan dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Mereka itu kekal di dalamnya, dan itulah kejayaan yang amat besar. Sebaliknya, barang siapa yang durhaka kepada Allah dan Rasulnya dan melampaui hududnya, hudud Allah, yakni batas-batas hukum syariatnya, akan dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka. Kekallah dia di dalamnya, dan baginya adalah azab siksa yang menghinakan. Lihat, di dalam ayat-ayat ini 2 kali hudud itu disebut oleh Allah, tetapi tidak ada satu pun yang khusus merujuk kepada semata-mata undang-undang jenayah syariah. Tetapi bagaimanapun Tidaklah salah jika undang-undang jenayah syariah itu juga dilihat sebagai termasuk salah satu daripadanya, karena undang-undang jenayah syariah juga adalah undang-undang Allah. Maknanya hudud ini umum, bukan undang-undang jenayah syariah sahaja. Tetapi orang menyelewengkan hudud itu sebagai dalang undang-undang syariah yang kejam. Salah ini. Di sini, kalau berpuasa wajib, sembahyang wajib, mengeluarkan zakat wajib, yang dilihat sebagai mematuhi hukum, peraturan dan undang-undang Allah, yakni hududullah. Sembahyang itu hududullah, membayar zakat itu hududullah, puasa itu hududullah, maka memakai dan melaksanakan undang-undang jenayah syariah juga mestilah ia juga turut wajib, karena ia juga adalah sebahagian dari rangkaian hududullah itu tadi. Demikian
sedikit mengenai istilah hudud. Bagaimanapun saudara, kita di negara Brunei Darussalam dengan visi raja, kita tidak menggunakan istilah hudud untuk merujuk kepada undang-undang jenayah Islam. Tetapi kita menggunakan istilah yang lebih mudah difahami dan lebih jelas, maksudnya berbunyi kanun atau undang-undang jenayah syariah atau syariah penal code. Kita mengambil sikap ini karena tidak mahu terlibat dengan kontroversi penggunaan istilah hudud yang telah diputar belitkan selama ini. Kita hanya sekali-sekala akan menggunakan istilah had dalam akta kita apabila perlu bagi membezakan hukuman ta'zir dengan hukuman had itu. Mari sedikit lagi kita menyebut dulu tentang tren perundangan sekarang yang sedang berjalan di dunia. Terdapat di sana semacam kecenderungan untuk meringan-ringankan hukuman ke atas penjenayah-penjenayah. Dan kemuncak dari keringanan yang dimahui ini ialah menghapuskan hukuman mati ke atas penjenayah-penjenayah yang membunuh. Nanti insya Allah kita akan sebut lagi kemudian apabila sampai kepada bahagian qisas. Begitulah juga dengan jenayah zina, jenayah minum arak, jenayah mencuri dipandang ringan. Anak-anak yang lahir di luar nikah, di luar perkahwinan yang sah menurut apa saja agama, sedang membanjiri masyarakat di mana-mana. Tidak ada hukuman dan undang-undang yang tegas menanganinya. Malah setengahnya itu dapat kita dengar, dapat kita saksikan. Ada yang mengiktiraf anak-anak di luar nikah sebagai anak sendiri yang sah tanpa dilarang oleh undang-undang. Seorang remaja yang belum pernah berkahwin dengan bangga berkata, "Saya sudah ada 2 orang anak." Mana undang-undang yang menghukum ini? Demi atas nama kebebasan dan hak asasi, orang tidak peduli undang-undang. Boleh saja bergaul dengan apa jua cara, suka sama suka tanpa batasan, tanpa sekatan. Orang merompak, orang mencuri dihukum ringan. Akibatnya jenayah ini terus berkembang, dan karenanya juga masyarakat di seluruh dunia mengalami ketakutan. Malah ada yang menanggung penderitaan berat dan kesengsaraan berupa kehilangan harta benda, kehilangan jiwa, dan juga di seluruh dunia terpaksalah untuk menambah dan membesarkan penjara-penjara. Inilah akibat perundangan manusia. Perundangan ini berpura-pura lebih kasihan, berpura-pura lebih lembut, tetapi tidak disadari ia mengundang dan mendorong para penjenayah untuk lebih aktif dan lebih berleluasa lagi melakukan jenayah. Dengan konsep perundangan seperti inilah
Islam adalah tidak sebulu, tidak sealiran. Konsep bermudah-mudah dengan hukuman dan sebaliknya mengecam perundangan Islam sebagai kejam adalah ia jauh daripada kebenaran. Tidak benar sama sekali. Adapun hukuman dalam Islam, ia penuh dengan hikmah, penuh dengan rahsia ketuhanan. Kelihatannya seperti keras, tetapi keras berhikmah. Hikmah itu adalah milik Allah. Sebagai pemilik hikmah, adalah mustahil bagi Allah keliru meletakkan hikmahnya itu di dalam undang-undangnya. Adalah mustahil bagi Allah melakukan kesalahan, berbuat salah dengan hikmahnya itu. Dan lebih mustahil lagi, adalah lebih mustahil lagi Allah melakukan aniaya atau kezaliman, padahal dia sendiri telah mengharamkan kezaliman itu atas dirinya. Ya, hukum kanun jenayah syariah memang kelihatannya seperti keras, tetapi dalam keras itu penuh dengan rahmat, saudara. Penuh dengan rahmat. Contoh rahmat di sini dapat kita lihat dalam pelaksanaan hukuman Islam. Bukan mudah untuk melaksanakan hukuman ini. Ia sangat terikat kepada pelbagai syarat. Syarat-syarat itu pula amat ketat. Sehingga jika tidak dapat dipenuhi syarat-syarat itu karena ketatnya, kes boleh sahaja gugur begitu saja. Ini termasuklah hukuman rajam karena berzina. Nanti akan kita lihat kemudian. Dan hukuman bunuh karena murtad. Yang dianggap paling berat itu masih saja ada peluang yang mudah sekali untuk mendapat pembebasan. Seperti pesalah zina apabila dia menarik balik ikrar pengakuan bersalahnya, dan pesalah murtad apabila dia bertaubat. Nanti akan kita lihat kemudian dalam perkara-perkara zina, perkara murtad, insyaallah. Kedua-dua kes ini, zina dan murtad, boleh gugur dan pesalah-pesalah itu dibebaskan. Cuma yang satu dengan menarik balik ikrar pengakuan bersalahnya, dan yang satu lagi dengan bertaubat. Begitu mudah. Ini rahmat dalam undang-undang Allah Subhanahu wa taala. Adakah rahmat macam ini dalam undang-undang manusia? Tidak ada, saudara, tidak nampak. Tapi dalam undang-undang Allah Subhanahu wa taala ia ada bertapak di sana. Cuma orang tidak melihat. Orang melihat rejam saja. Orang melihat bunuh semata-mata. Orang tidak melihat rahmat Allah di dalam undang-undang ini. Yang boleh membatalkan bunuh rejam, yang boleh membatalkan bunuh karena murtad, orang tidak nampak. Macam petik Swiss saja, menyala lampu, tutup balik, padam. Begitu mudah. Ini rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi orang tidak nampak ini. Orang berzina
Untuk membuktikannya susah. Tapi ada kadang-kadang orang mengaku sendiri. Nah, ini payahlah. 1 bilion pun barangkali seorang jarang. Tidak boleh. Belum pernah kita ini mendengar dalam dunia sekarang ini. Dalam zaman Nabi ada. Orang datang minta hukum kepada Nabi. Saya berzina ya Rasulullah. Orang macam ini, undang-undang Islam sabit ini bersalah. Boleh dia dihukum. Kalau dia orang muhsan, dirajam sampai mati. Tetapi kalau dia balik rujuk semula, nya kutarik balik pengakuan kuat tu. Wahai hakim, wahai mahkamah, saya tarik balik saya punya pengakuan mengaku bersalah tadi. Saya tarik balik. Bebas saudara, bebas, bebas. Yang jadi akan rajam. Adakah dalam undang-undang lain perkara macam ini? Tidak ada, tidak ada. Tetapi dalam undang-undang Allah yang penuh dengan rahmat, perkara ini ada. Jadi hukuman dalam Islam bukanlah matlamat bagi perundangan jenayah syariah. Tetapi yang dipentingkan itu ialah kesan pencegahan daripada hukuman yang telah ditetapkan. Artinya di sini yang berbangkit hukuman dalam Islam itu ialah pendidikan dan asuhan. Dalam bahasa Arabnya ta'dib, untuk membersihkan hati dan menjinakkannya kepada kebajikan, bukan keburukan jenayah. Dan tidakkah ini namanya juga kesan ilmu jiwa atau psikologi? Menyebut hukuman rajam, hukuman potong tangan, hukuman bunuh, memanglah ia mengerikan. Tetapi tidakkah karena kesan ngeri itu menyebabkan orang akan berfikir sampai 1000 kali sebelum melakukan jenayah ini? Bukankah begitu? Inilah namanya kesan pencegahan yang terbit dari tahap hukuman. Kalau tahap hukuman itu kecil atau rendah, maka kecil atau rendah pula kesannya. Berbanding kalau tahap itu besar atau tinggi, maka besar atau tinggi pula lah kesannya. Inilah rahsia firman Allah Subhanahu wa taala ini. Walakum fil qisasi hayah. Tafsirnya, dan dalam hukuman qisas, hukuman seimbang bunuh dibalas bunuh itu, ada jaminan hidup bagi kamu di sana. Sekarang kita masuk dalam perkara qisas. Bagaimana ini? Bunuh dibalas dengan bunuh qisas boleh menjadi jaminan hidup. Apa ini? Dalam pemahaman kita biasa, orang biasa, bunuh dibalas bunuh, natijahnya matilah. Bukan hidup. Tetapi hikmah, rahsia di sisi Allah menurut ilmunya bukan mati.
Bunuh dibalas bunuh itu impaknya adalah kehidupan. Menjamin kehidupan. Bagaimana ini ya Allah? Kami masih belum paham ya Allah. Sesuai dengan tahap ilmu kami yang rendah, kami belum paham ini. Fikir punya fikir, salam punya salam, seluk punya seluk. Oh ya, akhirnya ya. Maha benar perkataanmu ya Allah. Maha luas ilmumu ya Allah. Kami baru faham. Setelah kami selam, setelah kami seluk, kami baru faham. Itu pun baru sedikit faham, baru sedikit mengerti bahawa kalau orang membunuh, hukumannya juga dibunuh, bukan sekedar didenda atau dipenjara. Maka kalau ada orang yang terniat untuk membunuh, sudah pasti dia akan berfikir sejuta kali sebelum melakukan jenayah ini. Dan apabila dia tahu dia juga akan mati dibunuh kalau dia membunuh, maka pasti tidak boleh tidak, dari kesan psikologinya dia akan berundur 1000 langkah ke belakang untuk membunuh. Dia tidak akan jadi membunuh. Karena siapakah yang mahu mati begitu saja? Siapa? Tidak ada. Atau katakan sudah ada berlaku pembunuhan itu, lalu si pembunuh pun dihukum bunuh pula, qisas. Nanti insya Allah pembunuhan yang kedua dan selanjutnya tidak akan berlaku lagi, atau jarang untuk berlaku, atau sangat jarang untuk berlaku. Mengapa? Karena di situ sudah ada kesan jaranya kita nih. Sudah ada kesan syirik, sudah ada kesan takut untuk membunuh lagi. Jadi kalau sudah begitu keadaan, orang sudah jera, orang sudah syirik, malah orang sudah takut untuk membunuh, maknanya tidak ada lagi lah pembunuhan. Atau akan susahlah untuk terjadi lagi pembunuhan. Atau bilangan pembunuhan itu kalau ada pun amatlah sedikit. Jadi kalau begitu, tidakkah ini berarti qisas, hukuman seimbang bunuh dibalas bunuh itu adalah pencegah jenayah bunuh, benteng yang kebal, penghalang pembunuhan, malah obat paling mujarab untuk merawat penyakit membunuh. Nah, jika pembunuhan sudah dapat dicegah, dapat dihalang, dapat dibentras dengan undang-undang Allah Ta'ala qisas itu, apakah saja lagi yang tinggal? Jawabnya kehidupanlah. Hiduplah. Bukankah lawan kepada mati itu hidup? Opposite bagi mati ialah hidup. Bukankah begitu? Nah, itu rahsianya Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kata al-qisasu hayah. Jadi kalau ini sudah terjadi, saudara, tidakkah dunia akan boleh bersenang lenang? Tidak perlu lagi risau-risau. Tidak perlu lagi runsing-runsing. Tidak perlu lagi takut-takut kepada jenayah pembunuhan. Orang kaya pun bolehlah tidur nyenyak. Polis dan mahkamah juga bolehlah banyak-banyak rehat.
Dan malah kita sendiri, kita orang ramai akan beroleh lebih aman, lebih tentram dan lebih sejahtera. Itu rahsianya. Allah Ta'ala al-qisasu hayah. Hukuman bunuh, balas bunuh menjamin kehidupan ya Allah Ta'ala. Nampakkah kita ini? Dunia tidak nampak, saudara. Nanti akan saya tunjuk kemudian dunia tidak nampak. Bilakah kita akan dapat melihat undang-undang Allah itu sebagai indah dan sempurna? Bila? Dengan apakah kita akan dapat melihatnya? Jawabnya dengan akal fikiran. Bukan dengan sentimen. Bukan dengan emosi. Akal fikiran itu disebut oleh Al-Quran. Apabila Allah berfirman, "Walakum fil qisasi hayatun", tafsirnya, dan dalam hukuman qisas itu ada jaminan hidup. Allah tidak berhenti setakat itu sahaja, tetapi Allah terus menyambungnya lagi dengan ayat, "Ya ulil albab la'allakum tattaqun." Tafsirnya, wahai orang-orang yang berakal fikiran, mudah-mudahan kamu bertakwa. Allah tidak setakat memberitahu tentang qisas semata-mata sebagai jaminan hidup, tetapi Allah menambah lagi dengan ungkapan khusus kepada ulil albab, orang-orang yang berakal fikiran. Seperti Allah itu mahu menekankan supaya kita ini mesti menilai firman-Nya, "Walakum fil qisasi hayatun", itu dengan akal fikiran yang mendalam. Fikirkan ia benar-benar. Selok ia benar-benar. Selam ia betul-betul. Selam hikmahnya, selam rahsianya dan manfaatnya. Supaya dengan itu barulah orang akan nampak kebenaran. Dan apabila sudah nampak kebenaran, barulah datang pula takwa, taat, serta 100% percaya dan mahu untuk melaksanakannya. Kalau tidak ada ini, tidak menggunakan akal fikiran untuk mencari kebenaran, di samping kemahuan untuk bertakwa kepada Allah tidak ada, maka tidak ada harapan orang akan menerima undang-undang Allah, qisas ini. Karena itulah macam-macam saja pendapat, macam-macam saja andaian, dan malah macam-macam saja tuhmahan terhadap undang-undang Allah. Sehubungan itu, belum habis itu, muncul pula soalan lain. Siapakah jenis manusianya yang akan menerima hukum qisas ini? Kalau penerimaan itu disandarkan semata-mata kepada akal fikiran saja, semua orang dikurniakan akal fikiran. Muslimkah, tidak muslimkah? Mukminkah, tidak mukminkah? Allah Maha Adil, semua dikurniakannya akal fikiran. Lelakikah dia, perempuankah dia, muslimkah dia, bukan muslimkah dia? Semua ada akal fikiran. Jadi adakah semua orang yang berakal fikiran itu, siapa saja, siapa jua, akan menerima hukum qisas? Nah, ini satu lagi persoalan lain. Kita akan bincang persoalan ini dengan melihat kepada ayat Al-Quran juga. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu
kutiba alaikumul qisas fil qatla. Tafsirnya, wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu melaksanakan hukum qisas, balasan seimbang dalam perkara orang-orang yang mati dibunuh. Perhatikan ungkapan ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Tidakkah ia satu isyarat jelas bahawa dari awal-awal lagi Allah Subhanahu wa taala hanya menuju kepada orang-orang beriman sahaja. Allah bercakap kepada orang-orang beriman sahaja supaya melaksanakan hukum qisas itu. Allah tidak bercakap terbuka kepada semua orang, termasuk orang tidak beriman, tidak. Tidakkah ini juga sebagai isyarat bahawa orang tidak beriman adalah tidak terikat dengan tuntutan supaya mempercayai dan menerima kanun ini? Memang mereka itu tidak akan percaya, dan apatah lagi untuk menerimanya, sekalipun mata mereka turut menyaksikan dan akal fikiran mereka turut merasakannya baik dan benar perkara itu, namun mereka tetap akan berdolak dalik juga dan tidak mahu menerimanya. Bukankah kita biasa mendengar dari kalangan mereka yang sampai berkata, apabila menilai undang-undang jenayah Allah, mereka berkata, langkah mayat saya dulu sebelum melaksanakan kanun jenayah Islam. Semen aja. Kita orang beriman tidak usah heran perkara ini, saudara. Allah sudah memberi isyarat. Memang begitu resam mereka. Mereka lebih condong bermain-main dengan teori, lebih suka mengandai-andai berdasarkan pemikiran bebas. Sebab itulah undang-undang ciptaan manusia itu sering berubah-ubah. Kita tahu sering berubah-ubah, bukan? Sekejap begini dan sekejap begitu. Hari ini era si Fulan, hukuman mati dilaksanakan. Mereka laksanakan juga. Kemudian datang pula era baru, hukuman itu dihapuskan. Tidak ada kemantapan, tidak ada ketetapan pada pendirian mereka. Tetapi dalam undang-undang Allah hingga hari kiamat, al-qisasu hayatun, disuruh kita melaksanakan. Sekarang dalam zaman yang dianggap lebih maju ini, nah ini saya tunjuk. Dalam zaman yang dianggap lebih maju ini, timbul pemikiran tidak mahukan hukuman mati. Orang mahu menghapuskannya sepenuhnya. Di peringkat antara bangsa, ia sudah pun menjadi agenda. Pada tahun 2007, persidangan umum PBB telah menimbulkan lagi agenda ini, sehingga berjaya mencapai suara majoriti bersetuju untuk menghapuskan hukuman mati itu di seluruh dunia. Namun keputusan ini tidak
diterima sebulat suara oleh orang Islam. Bukan semua orang Islam mau ikut, mau terima. Di antara negara yang paling lantang menolak ialah negara Al-Azhar Mesir. Kita pun turut bersetuju dengan pendirian ini. Saya sebut negara Al-Azhar Mesir karena dia pusat ilmu Islam yang sudah terkenal hingga semenjak 1000 tahun. Negara Al-Azhar Mesir tidak dapat menerima keputusan jawatan kuasa hal ehwal sosial PBB untuk menghapuskan hukuman mati di dunia. Para ulamanya berhujjah dengan alasan-alasan dan dalil-dalil yang terang lagi kuat daripada Al-Quranul Karim dan As-Sunnah. Dalil Al-Quran yang saya sebut tadi ialah walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Tafsirnya, dan di dalam hukum qisas itu ada jaminan hidup bagi kamu wahai orang-orang yang berakal, semogalah kamu bertakwa. Sementara daripada as-sunnah pula Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-amdu qaudun illa an ya'fuwa waliyul maqtul. Artinya, membunuh dengan sengaja itu dibalas dengan bunuh qisas juga, melainkan jika diampunkan oleh wali orang yang dibunuh, dan lain-lain lagi dalil. Penolakan atau penentangan ini sangat wajar. Berdasarkan kita orang Islam tidak boleh sama sekali mempersetujuinya, karena agama kita dengan tegas menyuruh untuk menjalankan qisas itu. Ini adalah undang-undang Allah. Kita atau siapa saja tidak ada hak untuk memadamnya atau mengubahnya atau memindahnya. Tidak ada hak. Kita orang Islam kalau bersetuju juga berarti kita bersetuju menghapuskan undang-undang Allah ini. Betapa besar dosanya. Atau jika silap-silap boleh merosakkan akidah saudara. Kita mesti sayang kepada akidah sambil mengingatkan akhirat banyak-banyak. Betapa ruginya kita. Rugi di akhirat kelak jika kita bersekongkol melawan Allah dengan melangkahi hukum-hukumnya, undang-undangnya. Orang lain mereka itu tidak terikat dengan akhirat, tetapi kita terikat. Kitab kita Al-Quran memberitahu wal akhiratu khairu wa abqa, adalah kehidupan akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Firman Allah lagi wal akhiratu khairun liman ittaqa. Tafsirnya, dan adapun balasan hari akhirat itu lebih baik bagi orang-orang yang bertakwa, karena ia lebih lumayan, lebih mewah dan lebih kekal untuk selama-lamanya. Ini perlu kita ingat. Ini perlu kita ingat. Kita tidak usah bersedap-sedap, bersenang-senang dengan teori-teori dunia, walau datang dari siapapun. Yang penting, yang wajib bagi kita ialah
istiqamah, konsisten kepada hukum Al-Quran, hukum Allah Subhanahu wa taala, undang-undang Allah Subhanahu wa taala. Ini perlu kita ingat. Kita janganlah tertukar dunia dengan akhirat. Sekian dulu, akan disambung lagi di siri yang lain insyaallah, sehingga selesai tugas saya untuk menerangkan berkenaan dengan undang-undang jenayah syariah. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.